Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak cikgu semua. Hari ini kita nak sambung semula pelajaran bahasa Melayu dalam buku 1. Baiklah anak-anak cikgu, tajuk kita hari ini ialah Mereka di Sisi Saya. Siapa yang ada di sisi saya? Yang ada di sisi saya mestilah anggota keluarga kita. Jom cikgu perkenalkan anggota keluarga yang ada di sisi kita semua. Bapa. Bapa. B-A-B-A. Epa. Bapa. Emak. Emak. I-E-M-A-K. Mak. Emak. Abang. Abang. E-A-B-A-N-G. Bang. Abang. Kakak. Kakak. K-E-K. K-E-K-K. Kakak. Adik. Adik. A-D-I-K. Adik. Baiklah semua, dah tahu kan siapa yang ada di sisi kita? Ya, iaitu ahli keluarga kita. Ada bapa, emak, abang, kakak, adik.